Rahim. Kami sedang menyiapkan tugasan kumpulan menggunakan Google Sites. Tapi, tiba-tiba pautan Google Sites kami tak boleh dibuka. Siapa agaknya yang mengunci laman tu? Mari kita tengok apa yang berlaku. Hmm, kamu semua macam mana ni? Link Google Sites kita tidak boleh dibuka. Saya tak tahu macam, -macam mana dia dikunci. Alamak macam mana? ni identiti halaman ni kita memerlukan bekas itu tarik penghantaran inovasi kita pun dekat lama ni hmm hmm macam nilah kita bertenang dulu kita naik dulu kita mana tahu nanti ada petunjuk ke hmm harap-harapnya macam itulah Jomlah. cerok kami pun memutuskan untuk naik ke rumah dahulu namun apabila mereka masuk ke dalam lift, tiba-tiba Eh korang, apa ni? Cuba tengok Kami terjumpa nota berbentuk hati Yang ditampal pada titik lift Anda dalam kesulitan Petunjuk ada dalam peti surat rumah anda hmm. Hmm, Ke sebenarnya ni petunjuk untuk kita Kan kita dalam kesulitan Nak tak kalau kita cuba pergi tengok ...dekat peti surat kita ada apa. Hmm. Boleh juga. Lah. Hmm. Mana tahu jumpa sesuatu. Jom. Jom. Jump. Jom kita pergi tengok, tengok. tengok. Eh, jemuk. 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 jemuk dulu. Sangat mengejutkan apabila kami menjumpai beberapa surat... Oh, ...yang diselit jemuk. dalam peti surat rumah kami. Eh, ini mengikut nama. Ini nama aku. Ini nama aku. Ini nama aku. Huh, tugasan apa ni? Aku rasa setiap seorang daripada kita kena selesaikan satu tugasan. Hmm. Ketiga-tiga sampul yang mereka terima mempunyai tugasan masing-masing. Walau dinasihat berkali, tidak berganjak keras berdiri. Air mata tak mampu lembutkan diri. Apakah hatinya? Umpama ini... Tangan ringan suka membantu, budi bahasa cari penentu. Ikhlas memberi tanpa menentu apakah hatinya bersinar begitu? Manis di bibir, racun di dalam. Senyum diberi, niat tidak salah. Cemburu dan dengki menjadi teman, apakah hati yang hitam pekatnya di dalam? Hmm, macam mana ni? Kita ada tiga tugasan yang berbeza. Hmm, aku ada idea memandangkan tugasan kita semua berbeza kita berpecah nak tak kita ha, boleh, pergi tak? selesaikan misi masing-masing kemudian ha kita... aku tahu bila semua dah selesaikan misi masing-masing kita semua berkumpul dekat bilik aku boleh okey okey kita jumpa nanti okey okey kita berpecah sekarang okey okay, jom bergerak lah. dalam kekalutan mencari tugasan yang diberikan tiba-tiba Di Kampung Sentosa terdapat sebuah keluarga kecil yang sangat bahagia. Ma Ima mempunyai dua orang anak gadis iaitu Wati dan Amina. Wati seorang anak yang baik dan sangat rajin berbeza dengan Amina. Dia tidak suka membuat kerja rumah dan sentiasa mengharapkan ibunya. Tengoklah tu macam mana perangai si Aminah ni. Ya Allah, oh, budak ni dah berkali-kali kakak pesan. Degilnya. Satu hari, Mak Timah sudah tidak boleh tahan dengan perangai anak bongsunya. Ay, sepahnya kata kamu ni. Sudah-sudahlah main telefon tu. Pagi siang malam main telefon. Mak penatlah macam ni. Kamu tengok pinggan dekat sinki tu. Berapa hari dah tak basuh dia. Ish, oh, bisinglah mak ni. Kena lawan ni kan? Cepat-cepat. Oh, kamu ni memang hati batu lah. Malas dah Mak nak cakap apa. Mak ni hati batu, hati batu, hati batu. Adik ni kejam sangat ke? Dahlah. Ha, macam tu lah perangai kamu setiap kali macam ni. Lalu si adik pun menangis kerana Mak Timah memanggilnya Hei, hati batu. Adik, kenapa ni? Kenapa? Apa yang mengganggu fikiran adik? Tadi ibu marah adik Dia kata adik ni hati batu Ibu nak cakap adik kejam lah tu Adik bukan macam tu maksud ibu Adik belum faham apa yang ingin disampaikan oleh ibu Maksud kakak apa yang ibu nak sampaikan sebenarnya? Ha, mari kakak jelaskan. Kakak dah agak adik akan menangis apabila ibu bagi tahu adik ni hati batu. Ha, tengok apa yang kakak bawa. Ini apa? Hati. Ha, ini hati. Hati ni organ yang ada dalam badan kita, betul tak? Ha, dalam hati adanya perasaan dan juga nurani. Ha, batu pula. Hmm. Ha, jumpa. Ha, batu ni ialah objek yang keras dan juga pejal. Nah, cuba dipegang. Keras. keras kan? Ha jadi itulah yang dimasukkan oleh ibu. Hati batu ini ialah orang yang sukar menerima nasihat. Sebab tadi adik tak nak basuh pinggan kan? Ibu dah tegur adik banyak kali kan? Uh -uh, ha eh ya. Nah jadi sebab itulah oh, kita panggil sebagai hati batu. Dia memang dah tak boleh nak dengar nasihat kerana hati dia keras macam batu. Kalau macam tu kenapa ibu tak cakap je er, Tak boleh terima nasihat Kenapa nak kena hati batu-hati batu pula dengan adik ah, Adik kena tahu satu perkara Iaitu orang Melayu kita Bila dia nak bagi nasihat Dia akan menggunakan simpulan bahasa Untuk mencerminkan kesantunan budi bahasa Dan juga akal budi orang Melayu Supaya orang yang dinasihati macam adik Tidak terguris perasaannya sebab itu pentingnya untuk adik faham. Maksud secara semantik dan pragmatik. Hati-hati. Oh, baik. Sekarang adik dah faham, maka maksudnya ibu nak cakap adik tak boleh terima nasihat dengan cara yang paling baik lah kan? Ya. Yeah. Mulai hari ini adik kena cuba belajar semantik dan pragmatik untuk tujuan bahasa. Supaya adik tak lagi salah faham. Okey, kalau macam tu adik kena minta maaf lah dengan ibu. Bagus, macam tu lah adik kakak Melalui simpulan bahasa Hati Batu, kita dapat melihat bagaimana masyarakat Melayu menegur dengan penuh sopan dan berlapik. Bahasa yang indah bukan sekadar kata, tetapi lambang kasih dan hormat dalam kehidupan seharian. Tugasan aku dah pun selesai. Sekarang, tibanya giliran Danili pula untuk menyelesaikan tugasannya. Dalam perjalanan misi hati ini, aku sampai ke satu dunia yang disinari cahaya keemasan. Udara di sini terasa hangat, bukan oleh api, tetapi oleh keikhlasan yang menembusi setiap ruang. Di sinilah aku perlu memahami makna sebenar hati emas, hati yang tidak memandang rupa atau darjat, tetapi menilai dengan kasih, dengan telus, dengan jujur. Mungkin inilah misi paling sukar, bukan kerana ia menguji akal, tetapi kerana ia menguji hati. Cahaya keemasan ini bukan sekadar indah, ia menunggu untuk diselami agar aku benar-benar mengerti, erti hati emas. Penatnya, ah. mana aku nak cari clue permainan tu? Ada orang tertinggal gelang emas dah. Lepas tu ada kertas hati. Hmm. hmm, ada orang tertinggal emas dengan kepingan hati ni. Pelik. Macam mana boleh tertinggal dua benda macam ni? Ha, aku rasa ini mesti teka-teki permainan tu. Tapi apa ya? Hmm, hati emas. Oh, ada satu lagi lah. Hati emas. Ini mesti peribahasa hati emas. Hmm. Hati dan emas membentuk satu peribahasa yang sering kita dengar iaitu hati emas. Tapi, adakah kita benar-benar memahami maksud hati emas dalam kehidupan? Jom saya terangkan. Hati merujuk kepada organ dalam tubuh manusia tapi dalam bahasa Melayu hati membawa maksud emosi, perasaan dan nilai dalaman yang ada pada diri seseorang. Tapi apa pula maksud emas? Emas merujuk kepada sejenis logam yang mempunyai nilai yang sangat tinggi. Dalam bahasa Melayu, emas bukan sekadar cantik dan berkilau, tetapi melambangkan seseorang yang mempunyai peribadi yang cantik dan pekerti yang mulia. Maka, apabila kita gabungkan kedua-duanya, hati dan emas, maka terhasilah peribahasa hati emas. Sekarang kita dah tahu maksud hati emas. Tapi, apa yang aku nak buat dengan gelang emas ni? Ini bukan aku punya. Hmm. Eh, akak tu tadi ada dekat tempat gelang emas terjumpa aku jumpa tu. Mungkin gelang emas akak tu kot. Hmm, aku tanya dia lah. Akak, akak. Ya, akak. kenapa tu? Ini gelang emas akak ke? Saya ada jumpa terjatuh tadi. Bukan akak punya. Kenapa? Oh, saya ingatkan akak punya. Tak apalah kalau bukan akak punya, saya nak bagi kepada pondok pengawal lah kalau macam tu. Alright, Dik dia ya, tak tengok. Hmm. Tak tengoklah dulu. Tak ya. adik jumpa eh? Ya, saya jumpa dekat sana kak. Oh. Ke gelang emas ni adik bagi dekat kakak je. Sebab kakak ni pun dah lama nak gelang macam ni. Ni. Akak. Hmm. akak tak boleh macam tu. Sebab gelang ni bukan gelang akak punya. Gelang ini gelang yang saya jumpa Jadi kalau bukan akak punya Akak tak patut ambil gelang ini Tapi kita seharusnya memulangkan semula Barang yang kita jumpa Barulah kita ni dikenali dengan berhati mulia Oh, baiklah Kalau macam tu kita pulangkanlah adik Gelang ni dekat tempat yang sepatutnya Jom, okay. kakak teman adik Jom Aku dengan akak tu tadi dah serahkan gelang emas yang kami jumpa ke pondok pengawal. Akak tu pun dah faham maksud sebenar hati emas iaitu berbuat baik dan berhati berhati mulia. Jadi kita sama-sama amalkanlah ya peribahasa hati emas dalam diri kita. rahsia hati emas. Ia tidak lahir dari kekayaan tetapi dari keikhlasan membantu yang lain. Simpulan bahasa Sinika, sinar matahari pesang menyinari taman permainan yang dipenuhi kanak-kanak. Lina, Rose dan Mira duduk di taman permainan sambil berbual dan bermain bersama. Hmm, kamu semua Bosanlah oh, main permainan ni uh, uh, Nak tak kita main satu permainan? Permainan apa? Permainan simpulan bahasa Nak nak, boleh boleh Okay, aku tunjuk gambar ya Okay, yang pertama ni gambar apa? Gambar sampah Kalau gambar yang kedua? Hati Okay, kalau yang ni? Cuba kamu semua teka Samp Apa simpulan bahasa? Sampah tambah hati Sampah hati? Bukan Mm -hmm. Ha, busuk hati. Ha, betul. Jawapannya simpulan bahasa busuk hati. Oh. Ha, kamu semua tahu tak apa maksud simpulan bahasa busuk hati? Ha, aku tahu. Mesti hati dia berbau bukan? Ha ha ha, ha. ha ha ha. Eh, apa pula? Macam tu, Bukan, Itu bukan makna sebenar. Ha, Macam apa kamu tak tahu? Apa? Maksud simpulan bahasa busuk hati adalah diri atau iri hati. Oh, nah, contohnya seorang kawan dia tidak berpuas hati apabila melihat rakannya mendapat kejayaan. Oh. Ah, faham tak? Sangat faham. Perbincangan tentang simpulan bahasa, membuat Ros terpaku. Kata-kata busuk hati yang disebut oleh Mira bergema dalam fikirannya. Dia tersentuh seakan-akan simpulan bahasa itu sedang menyindir dirinya sendiri. Dengki, iri hati, kadang aku pun pernah je rasa macam tu. Tapi aku bukannya jahat. Cuma tak suka bila orang lain lebih menonjol dari aku. Petang itu, Rose duduk sendirian di taman sambil bermain buayan perlahan-lahan. Angin bertiup lembut menenangkan fikirannya yang kosong. Tidak lama kemudian, Mira datang sambil tersenyum lebar. Terus, terus. Cuba kau tengok ni. Apa tu? Lukisan aku. Tadi cikgu puji lukisan aku cantik. Ya ke? Biasa je aku tengok. Biasa? Hmm, tak apalah. Yang penting cikgu puji lukisan aku cantik. Hmm, ke? Cikgu tu puji semua orang. <laughs> Tak, ah, dia puji lukisan aku paling cantik tadi. Ros berasa tidak berpuas hati dengan Mira. Okeylah Ros, aku pergi dulu tau. Nak tunjuk okay. Bye. Bye. Wajah Ros berubah selepas mendengar cerita Mira. Rasa tidak puas hati yang membuat buak. Lalu, Ros pun bermonolog sendiri. Kesian lah Mira ni untuk puji lukisan sendiri. keesokan harinya, Ros ke taman air untuk menenangkan fikiran. Suara tawa kanak-kanak dan persikan air tidak cukup untuk menghapuskan rasa tidak puas hati dalam dirinya. Tiba-tiba, Mira datang dengan memegang hadiah yang dimenanginya dalam pertandingan video semalam. Ros, kau buat apa tu? Ini tengah main air. Kenapa? Sebenarnya, aku nak tulis sesuatu dekat kau. Apa dia? Tada! hadiah bukan dengan video itu masih dekat aku ha? cikgu masih dekat kau ha -ha, betul ke cikgu kata video aku paling menarik apa yang kau mau ni hadiah cikgu bagi dekat aku oh. Ha. sebab aku kenapa tadi dengan video paling menarik tapi kamu pun ada kenal sebab video kau memang menarik kan aku pun rasa macam tu Ya, sih, Mira. Kau Kenapa sebab kau dah curi jupi, kau bayar jupi. Hey. Mana ada aku bayar jupi? Aku benar sebab dia pernah ambil dah. Aku bertanya lah. dengan teknos kau. Ros menuduh Mira menipu dalam pertandingan itu. Tak tahu tak baik tahu sangat macam tu. Apa nak kau buat sekarang? Tak dapat, tak dapat. hanya tertunduk malu sepanjang ditegur dan dinasihati oleh Lina. Oh, yang tadi kau terangkah tu eh. Ini nanti dia cakap lagi-lagi. Ya, betul. Aku minta maaf, Myra. Lepas ni aku akan buat lagi. Eh, tak apalah, Ros. Aku maafkan. Aku tak suka dalam hati pun kata-kata kau. Tapi Ros, Kita masing-masing jadi lebih baik daripada sebelum ni. Okey, baik. Jomlah kita pergi main dekat sana pulak. Jom. Mira mengambil pengajaran daripada nasihat yang ditegur oleh Lina kepadanya. Baiklah, jadi busuk hati bukan sesuatu yang boleh dihidup tetapi sifat yang boleh merosakkan hubungan dan kesahabatan. Jangan jadi busuk hati tau. Jadilah orang yang baik. Aku dah berjaya selesaikan misi aku. Sekarang, Aku kena cari kad ini dan input untuk menentukan misi kami. Macam mana ni? cukup-cukup ni kod aku. Hmm, aku rasa ada satu lagi kod yang tak cukup ni. Ya Sebab kita dah cuba masukkan dua, masih tak dapat kan? Ya, nama macam mana ni? Hmm. Kamu semua, kamu semua. Ya super ke? Kod masing-masing. Uh, tadi kita dah cuba untuk guna dua kod tapi masih tak dapat. Ini kod yang telah saya dapat. Oh, kamu juga dapat. Ha, apa kata kita cuba gabungkan. Kita susun dulu nak. Ha ha ha. I M 4. Mai ke maksudnya M 4 I? Aku tak rasa lah. Siapa yang dapat tukar salah satu dulu? Aku. Aku. Kita okay, letak takut kau dulu. Okey, aku. Yang pertama M kan? Okey. Kemudian Uh, kod apa, ya? Kod empat. Kod empat. Okey, kemudian, okey. Kod kau yang terakhir. M, empat, I. Hmm. hmm Takkanlah kod dia M, empat, I. My, my ke kodnya? Kau rasa my ke? Hmm, aku rasa tak mungkin lah. My tu mana ada maksud pun. Hmm, betul juga tu. M, empat, I. M... Ha, ah, aku tahu. Empati. Kita cubalah empati. Boleh? Ha, hindia M4I lah. Kita cubalah empati. berjaya membuka pautan Google Site kami semula. Jadi, kod untuk kata laluan Google Site kami adalah Empati. Empati merupakan sifat yang sangat berkait rapat dengan simpulan bahasa hati emas, busuk hati dan juga hati batu.